Assalamualaikum guys, welcome back to channel Wan Dani Rosso. Hari ni kita nak tengok Wan sudah. Kali ni saya tengah ready untuk bersunat guys. So tolong doakan saya. Janganlah muci. Lagi pun saya kat kampung guys. Kampung Perak. Dia dah lakukan kopi. Saya dah siap dulu. Bye-bye. Malahan di dalam kabin. So guys, kita nak sunat guys. Pergi jom. Gimana ni, Wai? Tak boleh sunat lah. Sunat. Apa perasaan Wai sekarang? Happy je lah. Ha? Wai rasa apa? Jantungku berdebar. Ni apa? Boleh pakai apa ni? Ha? Boleh. Boleh. Wei, okey tak? Ayah, nak pergi mana ni, Wei? Ha? Nak bawa pergi Wes bersunat. Cucu saya yang pertama lelaki. Banggalah dah bersunat dah. Ni dia orangnya nak bersunat. Wife. Kena perasaan. Kau nak cakap. Ambil dah. Sikit lagi nak sampai. Jantungku berdebar. Eh, nampak. Wife. Nak pergi mana ni, Wife? Ha, Wife. Wife. Ha. Kena. Takutnya. Takut apa? Bomba tolong. Wei, apa perasaan sekarang? Berdebar. Ha? Berdebar. Berdebar. Doktor kata cocok sakit. Oh, sakit sikit je pun. Yes. Oh. Guys, saya tengah baring guys. Tengah buat boleh? Tengah tunggu apa? Tengah tunggu ambil cucuk. Tunggu doktor. Tunggu doktor. Ya? Nak cakap apa? Tanya Wes. Wes tak menangis. Bangga tu kan. Tapi banyak cakap. Tapi banyak cakap sangat pula. Orang cakap satu dah sepuluh pula. Inilah Wes. Pakai baju Palestin tu. Oh, ini alat dia. Alat laser. Itulah laser. Apa? Nak mencucuk ke mana? Cucuk kat sini. Ni. Dah, memanglah cucuk kat tempat tu. Belum kat mana ni? Boleh buka kau. Ni kutik.
Buat pis sikit bah. Pis kecil sangat tu, pis kuat lah. Oh, dan dua pis. Okey, ni tuan dia nanti ikat Bella. Ni tak buat ni, lepas ni. Buat dia ikat tuan. Oh. Oh, boleh lah. Tak buat. Oh, nak nangis tak? Dah habis. Apa dia? Kalau nak bubur ubat, ubat pun dah habis. Ya lah tu. Betul. So macam mana? Hah? Eh, tengok aku. Okay, apa? Akhirnya dah tiba masanya. Selama-lama ni, Uwe diam-diam. Tak nak, tak sunat. Tak sunat. Kan Wei tengah apa? Tunggu doktor. Doktor ni cepat sampai tu. Jangan habis ubat sudah. Dah? Jangan habis ubat sudah. Ubat apa? Ubat dah. Nak habis apa? Tak tahu. Sedap ingat Wei baring. Sedap baring kata tu. Ni tu. Wash tengah relax guys. Masih menunggu doktor. Mama izinkan tak boleh buka kedai balik. Ini sponsor aku dorong bagi Ahanan. Kata Valda tak perlu mula hati. Alat tahan hadu nak anak terlalu miskin. Kata aku nak terus lama itu bukan wanita lama kalau Iza dekat dia lah dok tak kena kau macam ada kau yang mana kau sapa sapa saya kepik lagi sakit wajib lagi sakit macam ni wajib tadi baru tak bisa selama ini selama ini sampai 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 TikTok apa perasaan wajib tadi kena bius sakit ha sakit okay, sikit kan macam banyak tu macam tu macam jadi macam seribu semua. Seribu semua ni dan memberi semangat kepada Wes. Tak lah tadi. Memberi semangat kepada Wes supaya Wes berjaya dalam sunat ni. Nanti baru jumpa dengan member-member Wes tau Wes. Huuu best. Tak sakit pun. Sakit lah. Jangan cakap sakit kepada orang. Nanti diorang menangis dengan Wes juga. Apa boleh ni? Wes bagi semangat kepada orang pula. Fa'akram aku wa na'amahu fayakudu rabbi akraman wa amma iza mutalahu faqadar alaihi rizqa fayakudu rabbi ahanan kalla bella tukrimuna al-yatim wa la ta'aduna ala tu'amil miskin wa ta'kuluna turas aqla lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma kalla iza dukatil ardu dakka wajah rabbuka wal malaku safa waji ayam maizin di jahannam yaum maizin yatazakkarul insanu anna lahu zikra yaqulu ya lay tani qaddamtu lil hayati ayam maizin la yu'azibu azabahu ahad wala yusiku saqahu ahad ya ayatuhan nafsun mutmainna raji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati lagi surah al-ghasyah هل أتى؟ هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ الغاشية عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ نائمة لسعيها راضية في جنات عالية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية ياسوم مرفوعة أقواب موضوعة ونمارك مصفوفة وزرابي مبسوسة فلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الأرض كيف صورت وإلى الجبال كيف فنصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا ما تولى وكفر يعذب الله عذابا أكبر إن إلينا إيابهم
ثم إن علينا حسابهم. لagi surah apa lagi القارئة. بسم الله الرحمن الرحيم. القارئة ما القارئة وما أدراك ما القارئة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. Jadi surah apa lagi? Surah Al-A'la. Sabbihisma Rabb. Sabbihisma Rabbika Al-A'la. Al-Lazi khalaqa fasawwa. Wal-Lazi khaddar fahada. Wal-Lazi akhraja al-mar'a. Faja'alahu gusa'an akhwa. Sanukri'uka falatan gusa. Illa masha'Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma'yawfa. Wal-Yasirka li-yusra. Fadhakir inna ma'a. Fadhakir inna faq. فذكر إن رفعت الذكرى. رفعت الذكرى. سيذكر من يغشى ويتجنبها الأسقى. الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من زكاها. قد أفلح من تزكى. قد أفلح من تزكى. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سورة الإخلاص آية الكرسي. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. الفاتحة. الفاتحة بقول بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kita ya. Uwai dah sunat. Uwai dah sunat. Alright Wais. Macam mana Wais? Perasaan tadi sunat? Apa yang sakit tadi? Cocok je. Oh, lepas tu? Boleh je sakit. Tak rasa panas. So, nak cakap apa? Alhamdulillah dah selesai. Bagus Wais. Okay Wais. Alhamdulillah ngaji punya habis. Assalamualaikum guys. Saya dah sampai rumah guys. Selesai. Wise.